premis makanan dan restoran adalah kawasan larangan merokok. Sehingga kini, penguatkuasaan larangan itu masih lagi berjalan. Tapi, kini pelitup muka dan bacaan suhu lebih penting dari larangan merokok. Mengapa? Isap rokok kat kedai makan ni, dia sebenarnya kita tak boleh nak alam. Benda dah bertahun-tahun. Pada saya lah, mungkin ada alternatif lain yang boleh dibuat dulu, buat 3 meter. Tapi sekarang ni, aku siap bertip-tip lah 3 meter. Tapi sekarang ni saya tengok macam 3 cm pun tak ada lah sekarang. Dia main bedal kan. So pada saya mungkin kita boleh buat alternatif lain lah. Kita tak boleh halang, tapi sesuatu yang lain boleh dibuat. Contohlah kedai tu kan, kita buat satu khas tempat makan, tempat isap rokok. Maksud saya tempat isap rokok dekat bahagian luar ke, pokok-pokok duduklah berkepul-kepul kat situ. Contoh lagi satu, yang bawa family pun, kalau kedai tu kosong dalam, janganlah sibuk-sibuk nak duduk kat luar, dekat-dekat dengan asap kan. Nanti cakap asap tu kena anak diorang. Tapi bila tengok dalam kedai tu bukan main kosong lagi kan. Tapi sibuk-sibuk duduk kat luar nak ambil udara konon. So bukan nak backup perokok lah ataupun macam mana. Cuma kita, benda ni kita boleh buat secara logik. Yang rokok mungkin boleh duduk dekat bahagian-bahagian luar kedai, boleh ada satu section dekat mana kita boleh letak dekat luar. Okey, situ kawasan rokok saja, dalam tak boleh. Family kalau boleh duduklah dalam. Yang bapa-bapa tu kalau dah habis makan, boleh pergi luar. Tak payahlah duduk sekali dekat luar. So nanti bila kena asap dah jadi gaduh, jadi viral macam-macam. So saya rasa itulah antara alternatifnya lah. Kita cubalah kan, cuba masing-masing orang kata berdiplomasi lah. Yang merokok dengan yang tak merokok. And kalau kita buat elok, semua pun jadi elok. Sampai lah bila makan kat mama apa semua, dia akan stay isap kat situ juga lah. Sebab actually benda tu dah tak strict lah. Ada sign apa situ semua. Semua orang macam tak kisah. Because benda kan kadang-kadang arahan tu, bila dia baru lagi, orang akan obey lah. Which is ada denda apa semua. Sekarang dah lama-lama orang dah lupa semua. Sim PKP pun orang ada isu-isu lain. So isu tu dah tak lupa lah. Sebab kita kalau keluar pun tempat umum, ada baby apa semua, effect lah. Takkanlah family sini nak tegur orang macam tak manis pula. Denda lah. Okay, SIM PKP ni duit pun tak ada lah. So, denda tu dikurangkan je lah. Tapi next year macam kita punya rakyat, which is kena ada kesedaran lah. Kena jaga each other lah sekarang. Sebab boleh je pakai mask kan. Kenapa merokok pula tak boleh nak ikut lah pasal benda tu. Mask 1000 boleh je, takut nak pakai. Rokok pun sama juga atas diri sini juga actually. And then bagi letak, kena letak juga. Macam dulu ada dia orang letak amaran apa semua di dalam rokok lah. Macam tu. And denda pun sama, tapi kurangkan lah. Sebab nanti efek juga kena makan kan. Tak ada orang datang pula sebab tak ada merokok kan. Kalau isap rokok dalam kedai kan, sekarang ramai yang isap rokok dalam kedai. So saya memang sarankan, memang tak setuju lah sekarang isap rokok dalam kedai. Sebab ramai sekarang dah boleh bawa kanak-kanak masuk dalam kedai kan. So boleh macam makan kanak-kanak. Lepas tu lagi kalau ibu mengandung, boleh macam makan anak dalam mengandung. So sekarang ni undang-undang perlukan diketatkan lagi, supaya masyarakat boleh mengingatkan tak boleh merisap rokok di restoran lagi.